Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Suhaimi. Di sini saya nak mengambil kesempatan untuk berkongsi tentang satu ayat di dalam Al-Quran yang begitu memberi impak dalam hidup saya lah. Ini tentang surah Ash-Shura ayat 20, di mana ianya bermaksud sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah di akhirat, kami akan memberinya mendapat tambahan pada faedah yang dikehendaki. Maksudnya kalau kita berusaha, kita beramal ni untuk mendapat faedah di akhirat, maksudnya kita akan dapat juga faedah di dunia lah. Dan sambungan ayat tersebut adalah Allah berfirman, dan sesiapa yang menghendaki amal usahanya kebaikan di dunia semata-mata, maka kami beri kepadanya dari kebaikan dunia itu sekadar yang kami tentukan. Okay? Dan ia tidak akan beroleh sesuatu bahagian pun di akhirat kelak. So maksudnya kalau kita buat sesuatu itulah, kita buat apa-apa pun, kalau kita just orang kata nak mendapat manfaat di dunia, dan memang Allah akan bagi, tapi hanya sekadar itu saja. Di akhirat kelak kita tak akan, Allah kata tidak akan dapat apa-apa manfaat. Jadi ini sebenarnya memberi satu ayat ini sebenarnya memberi satu impak yang besar dalam hidup saya, dan saya rasa memang mungkin saya dapat sharekan lah ayat ini, dan saya ingin share ayat ini. Dan satu lagi perkara yang saya nak share dalam hidup ni, kalau kita nak buat apa-apa pun, kita sebenarnya kita telah diajar, cuma kita tak perasan saja. Sebab daripada kecil kita diajar, kalau kita baca niat sembahyang, contoh niat sembahyang, sejak aku sembahyang Zuhur ke ataupun Maghrib ke, 4 rakaat tunai, di akhir tu kita sebut kerana Allah Ta'ala. Okay? Tapi mungkin sebab yalah kita tidak mungkin kita tak perasan, ataupun mungkin kita tak belum orang kata mungkin tidak perasan lah, okey, apa yang dimaksudkan sebenarnya kerana Allah Ta'ala tu. Okey, sebab kalau kita lihat segala amalan kita dekat dunia ni, apa-apa kita buat sebenarnya, kalau kita kaji balik, kita fikir-fikir balik, sebenarnya akan kembali kepada Allah sebenarnya. Okey, contohnya macam contohnya lah macam kita bekerja, kenapa kita bekerja? So kalau kita tanya orang kenapa pergi bekerja, so dia kata nak cari rezeki lah kan. So kenapa nak cari rezeki? So jawapannya nak cari rezeki lah untuk anak-anak semua. Dan kita boleh tanya balik, kenapa nak cari rezeki untuk anak-anak, untuk keluarga semua? Jawapannya sebenarnya kalau kita bekerja untuk lillahi ta'ala tu, kita akan dapati jawapan kita sebenarnya adalah kita bekerja mencari rezeki sebab untuk orang kata memenuhkan kita punya tanggungjawab, amanah. Okay, sebab kita ada amanah, sebab hidup manusia ni penuh dengan amanah. Okay? Kita ada tanggungjawab terhadap isteri, terhadap anak-anak, terhadap ibu bapa, terhadap jiran, terhadap klien kita kalau kita berniaga kan, terhadap klien kalau kita bekerja, terhadap bos kita. Itu sebenarnya amanah sebenarnya. Okay, amanah yang diberikan kepada kita. So bila kita anggap itu sebagai satu amanah, bermakna kita akan, insya-Allah lah kita akan bekerja sebab kita yakin amanah itu, pekerjaan itu, apa yang kita buat, pekerjaan itu, isteri kita ataupun kekayaan ke ataupun apa-apa saja yang kita ada sekarang ni sebenarnya adalah satu pinjaman daripada Allah. Okay, yang Allah berikan kepada kita lah. So gunakan pinjaman itu sebaik-baiknya lah. So bila orang kata pinjam ni, bila kita pinjam satu barang ni, kita kena amanah. Okay, katakan pinjam handphone kan, takkan kita nak rosakkan handphone orang kan. So macam itu jugalah sama dengan kita punya pekerjaan, perniagaan, itu sebenarnya pinjaman daripada Allah. So bila pinjam, maksudnya kita kena jaga, kita kena buat dengan amanah lah, dengan amanah, dan niatkan dia kerana Allah. Kita buat ni sebab kita nak memenuhkan amanah kita, memenuhi tanggungjawab kita kerana Allah Ta'ala. Okay? So saya rasa itu saja saya nak share untuk kali ini. Dan akhir kata, apa-apa pun yang anda lakukan, tanya hati, tanya iman, lillahi ta'ala. Sekian, wassalam.